inspirasi pengalaman kehidupan sendiri tentang diary diri saya sendiri. Saya buat karya tentang saya bekerja selama 2 bulan. Sebagai contoh, saya pernah bekerja dalam bidang construction dan saya transfer ke bentuk seni, iaitu seni kita semula. Saya menggunakan pakaian-pakaian saya semasa saya bekerja dalam bidang construction. Kebanyakan medium saya gunakan ialah barang kita semula lah, seluar jeans, pakaian-pakaian terpakai, bahan-bahan terbuang. Sebagai contoh, di belakang ni ada jeans, tali pinggang, dan saya potong seluar jeans, saya potong bahagian pinggang. Saya anyam tali pinggang dan pinggang untuk hasilkan karya saya bertajuk Hutang Keliling Pinggang.